queremos salir, papá, que realmente antes de salir de tres horas es importante elegir. Saya ingin mempersembahkan saya punya kakak di bawah daripada bahan terbuang yang bertajuk tumbuhan tumbuhan berlina daripada musuh. Iaitu berduri, pokok semala dan kaktus mempunyai duri-durinya yang tajam akan melukakan haiwan yang cuba memakannya. Berbulu halus, bulu tebu dan lalang ditopi oleh bulu halus. Bulu halus menyebabkan kegiatan kepada musuh. Bergetar, nangka dan keladi mempunyai getah. Getah yang melekit ini akan menghindarkan haiwan daripada memakannya. Beracun, buah pompong dan sesetengah cendawan mengeluarkan racun. Racun ini menyebabkan musuh sakit atau mati apabila memakannya. Mengeluarkan bau, pokok tembakau dan refusia mengeluarkan bau yang tidak menyenangkan untuk dihindari daripada dimakan. Sekian saja daripada saya.